Wow, hello there. Buat apa tu, Min? Apa? Oi, duduk macam mana, Min? Oi, selamba. Min. Eh, budak gemuk. Ai, budak gemuk ni. Macam mana? Apa tak pandang orang ni? Adik-adik awak kat luar. Tak nak join? Sombong. Macam ni lah. Macam ni lah kau. Kau bagi tahu baba siap kau. Papi. Papi. Abang siapa? Abang Min. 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 Layanlah adik ni. Min ajar adik minum air embun. Ni minum air sikit ni. Nah, minum air sikit. Mana Abang Uci? Sebab baik dia tadi ni. Kalau tak, dia selalu masuk rumah sebelah. Kan Min kan? Min? Ah, nak keluar. Op, op, tak boleh. Op, si. Nak keluar? Nak dapat ke? Papi, tak boleh keluar lah, Papi. Awak tu lari hilang. Lain lah macam Abang Min. Min, tengok adik sikit. Min, Min, Papi nak lari, Min. Min, Papi nak lari. Hai, Papi. Papi, tengok Abang Min nak cakap something. Ni. Min, cakap something, Min. Kau takut kereta ke? Takut kereta ke? Okay, mesyuarat. Mesyuarat. Hai, tu selalu.